Oh, beda. Ini port mah sama side mah sama. Injana. Ada injana. Kada. Ekor itu nih. Yo. Toli lah tujuh ada tujuh tujuh sahara. Hei, untuk Man parisar deh ayo gear ya sekarang. Oh, mau boleh kalian nih harus siapa? Boleh ek jenah ke? Sandro bayi jangan teri boleh. Yo kosko ya sir? Lah. Mau kum apa deh? Yeah, beri yo lah. Starting hole on day na? Salah. Jadi dana salah lah, umai keliru, awalnya kau pikir kalau. Ya, bayar coba aja lah, gua. Terus. Bayar aja. Lainnya ada gua. Apa boleh ambil? Ini terlast tau deh. Pelar sana lainnya mana itu kan deh. Halo. Hai, nabo, lu kaya sari, gue. Hatta lagi asin deh taruh deh. Aneh san. Woi, doi. Sini. Taruh ya nih, salah. Bebak nih. Kota kosong mana izin kayak diri kayak izin. Yang ini nanti yang mana yang mana. Boleh duit itu kayak kata nol merah. Duit itu miring kayak risa sana. Sar pun kami air sama. Masalah? Aji, ego nanya pun tuh baju kami. Kol. Pas pulih ane. Dan dia nak kau kaya dalam balas dah lah. Panai dia. Sal jis tin lawat dah. Kuli ramai. Oh, pula. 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 Oh, pula.
Kau lebar ya, ini.